Ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzadin Wad Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Khairi Waddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan untuk mengurniakan kurnia peribadi Baginda kepada seramai 21,454 orang penerima di seluruh negara yang terdiri daripada beberapa golongan iaitu orang-orang berkeperluan khas, anak-anak yatim, orang fakir miskin dan penerima bantuan kebajikan bulanan sempena Hari Raya Aidilfitri pada tahun ini mulai pada hari ini, Khamis 14 Mei 2020. Kurnia pribadi ke bawah Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Indi Peratuan Negara Brunei Darussalam seperti ini adalah merupakan kali ke-11 ianya diadakan yang bertujuan bagi membantu meringankan bebanan golongan-golongan tertentu di negara ini. Seramai 14,573 orang penerima bagi daerah Brunei dan Muara, 2,990 orang penerima bagi daerah Blight, 3,080 orang penerima bagi daerah Tutong dan 811 orang penerima bagi daerah Temburong akan menerima kurnia pribadi baginda pada tahun ini. Memandangkan keadaan yang melanda negara pada masa ini dan demi menjaga keselamatan semua pihak dari penularan wabak COVID-19, pengagihan kurnia pribadi ke bawah duli Maha Mulia pada tahun ini adalah berbeza dari tahun-tahun sebelumnya, di mana pada tahun ini kurnia-kurnia pribadi berkenaan diserahkan terus kepada para penerima di tempat kediaman masing-masing di keempat-empat daerah bagi tujuan tersebut sebanyak 85 kumpulan yang terdiri daripada pegawai-pegawai kerajaan, pegawai-pegawai Bank Islam Brunei Darussalam (BIBD) dan sukarelawan di kalangan graduan yang sedang mencari pekerjaan akan dilibatkan bagi mengagihkan kurnia pribadi berkenaan yang mana jumlah keseluruhan para petugas bagi tujuan tersebut adalah seramai 340 orang termasuk masuklah juga penglibatan beberapa agensi kerajaan yang lain adalah diharapkan kerjasama bersepadu yang dirancang ini akan membuahkan hasil yang diharap-harapkan, khususnya dalam memastikan pengagihan kurnia pribadi ini akan dapat dilaksanakan dengan lancar dan teratur demi menanai amanah yang dipertanggungjawabkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bagi melihat golongan tertentu di negara ini juga tidak ketinggalan dari menerima bantuan baginda sempena Hari Raya Aidilfitri pada tahun ini. Perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Negara mencatatkan sehari lagi tanpa kes baru jangkitan COVID-19 hari ini. Ini bermakna jumlah keseluruhan kes kekal 141 orang. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Umar Isyam Bilaji Jaafar, Menteri Kesihatan mengumumkan perkara tersebut pada sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam petang tadi. Menyertai sidang media yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Mutalim, Ben Pihit Orang Kaya Seri Setia Dato Peruka Haji Muhammad Yusof Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi dan yang berhormat Major General Bersara Dato Peruka Seri Haji Aminuddin Ehsan Bin Pihin Orang Kaya Seful Molong Dato Seri Peruka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan kepada orang ramai bahawa pada hari ini Hamis 20 Ramadan 1441 Hijrah bersamaan dengan 14 Mei 2020 Masihi. Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala juga tidak ada kes baru jangkitan COVID-19 telah disahkan di negara ini. Ini bermakna jumlah keseluruhan COVID-19 di negara ini kekal seramai 141 orang. Sementara itu, tidak ada kes yang telah disahkan sembuh dari COVID-19 pada hari ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan yang telah sembuh kekal seramai 134 orang. Oleh yang demikian, jumlah kes aktif yang masih dirawat di pusat pengasingan kebangsaan pada ketika ini ialah seramai 6 kes. Daripada jumlah tersebut, dua daripadanya masih dalam keadaan kritikal. Walau bagaimanapun, hanya seorang saja masih memerlukan bantuan mesin tambahan heart-lung machine ataupun ECMO dan mesin pernafasan. Manakala seorang lagi kini hanya memerlukan bantuan mesin pernafasan sahaja selebihnya adalah dalam keadaan yang baik Pada ketika ini seramai 108 orang sedang menjalani kuarantin menurut akta penyakit berjangkit penggal 204 manakala jumlah keseluruhan mereka yang telah menamatkan tempoh kuarantin ialah seramai 2575 orang Dalam tempoh 24 jam yang lalu sebanyak 173 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 16,523 ujian. Seterusnya, mengambil kira situasi COVID-19 di negara Brunei Darussalam yang pada masa ini adalah dalam keadaan yang terkawal, maka pada menjunjung titah perkenan ke Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan kepada orang ramai mengenai pengurangan langkah-langkah penjarakan sosial yang telah dilaksanakan berikut wabak COVID-19 di negara ini sejak Mac 2020 seperti berikut. Pengurangan langkah-langkah penjarakan sosial akan dilaksanakan secara berperingkat-peringkat dengan mengenakan syarat-syarat tertentu bermula pada hari Sabtu 22 Ramadan 1441 Hijrah bersama dengan 16 hari bulan Mei 2020 Masih. Bagi peringkat pertama ini, pengurangan langkah-langkah penjarakan sosial akan melibatkan sekolah memandu, gym and fitness centres, fasiliti sukan indoor and outdoor, padang golf, restoran, kafe dan food courts, gerai dan pasar. Keterangan lanjut mengenai pengurangan langkah-langkah penjarakan sosial di setiap premis tersebut akan masing-masing dijelaskan oleh kementerian yang berkenaan. Dengan ini, Kementerian Kesihatan memaklumkan bahawa orang ramai adalah dikehendaki untuk mematuhi segala peraturan dan arahan yang berkaitan dengan pengurangan langkah-langkah penjarakan sosial tersebut. Sesiapa yang didapati melanggar atau ingkar akan mana-mana arahan yang telah dikeluarkan, maka ianya adalah menjadi satu kesalahan di bawah Akta Penyakit Berjangkit tanggal 204 yang mana jika didapati bersalah boleh membawa denda hingga 10 ribu atau penjara hingga tempoh 6 bulan atau kedua-duanya sekali Kementerian ini tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap sesiapa yang tidak mematuhi arahan-arahan yang telah dikeluarkan. Kementerian Kesihatan akan terus memantau situasi wabak di dalam negara serta di peringkat serantau dan global serta melaksanakan penilaian risiko secara berterusan bagi mempertimbangkan pengurangan langkah-langkah seterusnya. Jika situasi wabak kembali membimbangkan, Kementerian Kesihatan tidak akan teragak-agak untuk memperketatkan semula langkah-langkah penjarakan sosial yang perlu dilaksanakan untuk mengawal wabak tersebut. Orang ramai akan dimaklumkan mengenai perkara ini dari masa ke semasa. Berikutan pengumuman beberapa perniagaan akan dapat dibuka semula bermula Sabtu ini, pemilik perniagaan hanya perlu melayari healthinfo.gov.bn register untuk memulakan permohonan bagi pembukaan premis perniagaan. Perkara tersebut dikongsikan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Wan Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua dalam sidang media bersama Menteri Kesihatan petang tadi. Pemilik perniagaan hanya perlu melayari healthinfo.gov.bn/register untuk memulakan permohonan bagi pembukaan premis perniagaan. Di penghujung permohonan ini, pemilik perniagaan akan diberikan kod QR Blue Health yang khusus bagi premis perniagaan mereka yang mana perlu diimbas oleh pengguna sebelum masuk dan semasa meninggalkan premis. Code QR Brew Health adalah pengenalan digital bagi premis perniagaan yang membolehkan pemilik-pemilik perniagaan memastikan pengguna-pengguna aplikasi Brew Health yang mengunjungi adalah mengikut jumlah had kuota kemasukan orang ramai yang dibenarkan oleh Kementerian Kesehatan yaitu 30% daripada jumlah kapasiti kelajimannya bagi peniagaan tersebut. Sebagai contoh, sekiranya restoran tersebut biasanya membukakan untuk 30 orang, hanya 30% daripada jumlah 30 orang yaitu maksima 9 orang akan hanya dibenarkan untuk berada di dalam restoran berkenaan. Manakala bagi pengguna, perlulah mengimbas kod QR premis perniagaan melalui aplikasi Brew Health sebelum memasuki premis perniagaan. Pengguna akan dimaklumkan menurusi kod acara ataupun event codes sama ada pengguna dibenarkan atau tidak untuk memasuki premis tersebut. Sebagaimana yang pernah saya terangkan sebelum ini, ada lima kod acara. Kod acara berwarna hijau atau kuning bermaksud pengguna dibenarkan masuk ke dalam premis perniagaan. Manakala pengguna tidak dibenarkan masuk jika kod pengguna adalah merah, biru atau ungu untuk mengetahui dengan lebih lanjut dan lebih terperinci mengenai cara mendownload aplikasi Brew Health ini dan bagaimana pendaftaran dibuat, tiga buah video akan dipaparkan. Video pertama akan menunjukkan tutorial bagi pengguna. Manakala video kedua dan yang ketiga adalah video-video yang telah dikongsikan pada minggu lepas iaitu video untuk peniaga, peniaga dan pengguna-pengguna. Insya-Allah dengan penggunaan Brew Health ini, sama-sama kita akan dapat memainkan peranan dalam memenung penularan wabak COVID-19. Anda boleh memuat turun aplikasi Brew Health melalui App Store bagi iOS dan Play Store bagi Android. Dengan Blue Health, Auda boleh menenangkan fikiran Auda dan keluarga Auda semasa mengunjungi premis perniagaan dengan mengambil tahu bahawa tanggungjawab sosial masyarakat dalam menangani COVID-19 sedang dilaksanakan. Gunakanlah Brew Health untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19 dan jangan lupa untuk mengemaskini status kesihatan Auda di dalam aplikasi Brew Health setiap hari. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.moh.gov.bn ataupun menghubungi talian 148 ataupun melalui e-mel ke bruhealth.support@moh.gov.bn. Bayangkan jika perniagaan yang terjejas oleh wabak COVID-19 dibolehkan untuk dibuka semula dan memberi perkhidmatan kepada pelanggan seperti biasa. Restoran, gym, kafe, padang golf dan lain-lain. Sekarang ianya boleh. Negara Brunei Darussalam akan mengurangkan sekatan secara berperingkat bagi perniagaan di sektor swasta semasa wabak COVID-19 pada suatu masa yang akan ditetapkan. Pemilik perniagaan hanya perlu melayari healthinfo.gov.bn/register untuk memulakan permohonan bagi pembukaan premis perniagaan. Di penghujung permohonan ini, pemilik perniagaan akan diberikan kod QR Blue Health yang khusus bagi premis perniagaan mereka yang mana perlu diimbas oleh pelanggan sebelum masuk dan semasa meninggalkan premis. Kod QR Blue Health adalah pengenalan digital bagi premis perniagaan yang membolehkan pihak berwajib untuk memantau dan membuat pengesanan kontak COVID-19 jika diperlukan. Ada tiga langkah untuk pendaftaran. Langkah pertama, pemilik atau pengurus perniagaan hendaklah menghadapkan maklumat asas bagi perniagaan anda seperti alamat, nombor telefon, nombor pendaftaran syarikat dan sebagainya. Langkah kedua, isi dan hadapkan maklumat asas mengenai pekerja-pekerja AuDa. Sila pastikan pekerja-pekerja AuDa sudah mendaftarkan diri dalam aplikasi BruHealth terlebih dahulu sebelum menghadapkan permohonan ini. Langkah ketiga, maklumat yang dihadapkan akan diperiksa dan jika permohonan AuDa berjaya, satu kod QR BruHealth yang unik untuk premis perniagaan AuDa akan didedahkan sila cetak kod QR tersebut dan tampalkan di kawasan pintu masuk premis Auda. Diingatkan bahawa sebarang pengisian maklumat palsu boleh diambil tindakan di bawah Akta Penyakit Berjangkit Penggal 204. Kaki tangan perniagaan juga perlu menjalankan perkara-perkara berikut. Periksa suhu badan pelanggan selepas kod QR diimbas mengamalkan penjarakan fizikal di dalam primis. Kaki tangan yang tidak sihat adalah dinasihatkan untuk tidak hadir bekerja. Bagi restoran-restoran, layanan secara buffet adalah tidak dibenarkan. Dengan Brew Health, Auda boleh menenangkan fikiran Auda dan keluarga Auda semasa mengunjungi premis perniagaan dengan mengambil tahu bahawa tanggungjawab sosial masyarakat dalam menangani wabak COVID-19 sedang dilaksanakan. Gunakanlah Brew Health untuk sama-sama kita mempendung penularan wabak COVID-19. Bruhealth Health bagi keselamatan warga Brunei. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.moh.gov.bn atau hubungi talian 148. negara Brunei Darussalam akan mengurangkan sekatan secara berperingkat bagi perniagaan di sektor swasta semasa wabak COVID-19 pada suatu masa yang akan ditetapkan. Auda kini boleh memasuki premis perniagaan tersebut dengan menggunakan aplikasi BruHealth. Langkah pertama, muat turun aplikasi BruHealth dan daftarkan diri Auda. Auda juga boleh membantu mendaftarkan bagi orang lain. Diingatkan bahawa sebarang pengisian maklumat palsu boleh diambil tindakan di bawah Akta Penyakit Berjangkit Penggal 204. Langkah kedua, dapatkan kod acara AUDA melalui aplikasi ProHealth sebelum mengunjungi premis perniagaan yang ingin dituju. Kod acara tersebut akan menentukan sama ada AUDA dibenarkan atau tidak untuk memasuki premis tersebut. Kod acara berwarna hijau atau kuning bermaksud Auda dibenarkan masuk ke dalam premis perniagaan. Manakala Auda tidak dibenarkan masuk jika kod Auda berwarna merah, biru atau ungu. Langkah ketiga, pastikan fungsi Bluetooth telefon bimbit Auda diaktifkan semasa tiba di premis perniagaan. Kemudian, imbas kod QR yang dipaparkan di pintu masuk primis dengan menggunakan aplikasi Health. Langkah keempat, Auda perlu mengimbas kod QR yang sama semasa hendak meninggalkan primis perniagaan. Kod QR membolehkan pihak berwajib untuk mengetahui keberadaan Auda bagi membolehkan pengesanan kontak COVID-19. Sila ambil maklum bahawa Setiap premis perniagaan akan menghadkan jumlah kuota kemasukan orang ramai yang boleh diterima masuk. Dengan ProHealth, Auda boleh menenangkan fikiran Auda dan keluarga Auda semasa mengunjungi premis perniagaan dengan mengambil tahu bahawa tanggungjawab sosial masyarakat dalam menangani COVID-19 sedang dilaksanakan. Gunakanlah ProHealth untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19 dan jangan lupa untuk mengemaskini status kesihatan Auda di dalam aplikasi BruHealth setiap hari. BruHealth, pagi keselamatan warga Brunei. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.moh.gov.bn atau hubungi talian 148. Sementara itu, Yang Berhormat Dato' Seri Setia Awang Abdul Mutalim bin Pihin Orang Kaya Seri Setia Dato' Peruka Haji Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi mengongsikan semua sekolah-sekolah memandu di keempat-empat daerah akan dibuka semula pada hari Sabtu 22 hari bulan Ramadan 1441 Hijrah bersamaan dengan 16 hari bulan Mei 2020 Masihi. Walau bagaimanapun, menurut Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi, pembukaan tersebut hendaklah mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan. Merujuk siaran akhbar Jabatan Pengangkutan Darat, Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi mengenai penutupan semua sekolah-sekolah memandu di keempat-empat daerah bermula pada 19 hari bulan Mac 2020 dan pengumuman Jabatan Pengangkutan Darat, Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi pada 27 hari bulan Mac 2020. 2020 yang lalu. Dengan ini, Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi sukacita memaklumkan berasaskan kepada kenyataan Kementerian Kesihatan mengenai dengan langkah-langkah pelaksanaan plan de-escalation semua sekolah-sekolah memandu di keempat-empat daerah akan dibuka semula pada hari Sabtu 22 hari bulan Ramadan 1441 Hijrah bersamaan dengan 16 hari bulan Mei 2020 Masihi. Wala bagaimanapun, pembukaan sekolah-sekolah memandu hendaklah mematuhi syarat-syarat berikut. Satu Menghadkan jumlah penuntut yang dibenarkan dalam satu-satu masa kepada 30% sahaja dari jumlah kapasiti biasa ruang duduk iaitu normal kapasiti kelas berkenaan. Kedua, individu iaitu sama ada jurulatih atau penuntut yang mempunyai tanda-tanda jangkitan dan berisiko tinggi adalah dinasihatkan untuk tidak hadir ke kelas ketiga menyediakan temperature check sebelum memulakan kelas keempat mematuhi garis panduan penjarakan fizikal dan sosial termasuk garis panduan khusus yang dikeluarkan oleh otoriti yang berkenaan dan kelima dinasihatkan untuk menggunakan penutup hidung dan mulut iaitu face mask. Sementara itu, Jabatan Pengangkutan Darat juga akan mengeluarkan garis panduan bagi pembelajaran praktikal kelas memandu yang akan dikongsikan dengan sekolah-sekolah memandu pada sedikit masa lagi insya-Allah. Mana-mana sekolah-sekolah memandu yang didapati tidak mematuhi syarat-syarat yang disebutkan tadi pihak kerajaan akan mengambil tindakan undang-undang di bawah Akta Penyakit Berjangkit 204 Adalah juga dimaklumkan bahawa permohonan baru bagi semua kelas lesen memandu dan permohonan baru bagi ujian kod jalan raya adalah dibuka semula kepada orang ramai mulai hari Sabtu 22 hari bulan Ramadhan 1441 Hijrah bersamaan dengan 16 hari bulan Mei 2020 Masihi. Dipohonkan juga kerjasama dari semua sekolah-sekolah memandu dan orang ramai untuk sentiasa mematuhi arahan-arahan yang ditetapkan oleh pihak kerajaan dari semasa ke semasa. Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri mengumumkan bermula Sabtu ini, semua premis makanan termasuk restoran, kedai makan, kedai minum, kafe dan food court adalah dibenarkan untuk menyajikan makanan di premis-premis secara dine-in. Kenyataan tersebut disampaikan oleh yang berhormat Meja General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Amrini Ehsan bin Pin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Jihabidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan pada sidang media yang sama sekecita dimaklumkan bahawa berasaskan kepada kenyataan Kementerian Kesihatan mengenai dengan langkah-langkah pelaksanaan plan de-escalation maka bermula pada hari Sabtu 16 Mei 2020 semua premis makanan termasuk restoran kedai makan kedai minum kafe dan food court adalah dibenarkan untuk menyajikan makanan di premis-premis ataupun dine-in. Manakala semua gerai makan di bawah kawalan jabatan-jabatan daerah, jabatan-jabatan bendaran dan jabatan belia dan sokan yang sebelum ini ditutup akan dibuka semula mulai tarikh yang sama. Penutupan tamu mingguan seperti tamu nikah, kawasan letak kereta pasar nikah di Kuala Belait dan tamu tutung dan peniadaan gerai-gerai Ramadan adalah masih berjalan. Pembukaan perkhidmatan secara dine-in bagi premis-premis makanan seperti restoran, kedai makan, kedai minum, kafe dan food court hendaklah mematuhi syarat-syarat berikut. Pertama, penyediaan makanan secara buffet adalah tidak dibenarkan. Kedua, menghadkan jumlah pelanggan yang dibenarkan untuk dine-in dalam satu-satu masa kepada 30% sahaja dari jumlah kapasiti biasa ruang duduk premis makanan berkenaan. Ketiga, pemeriksaan suhu badan hendaklah dilakukan sebelum memasuki premis makanan. Dan keempat, orang ramai yang berhasrat untuk dine in digalakkan untuk membuat tempahan tempat duduk terlebih dahulu. Manakala bagi gerai-gerai makan di bawah kawalan jabatan-jabatan daerah, jabatan-jabatan bandaran dan jabatan belia dan sokan yang akan dibuka semula anda mematuhi syarat-syarat berikut. Anda menghadkan jumlah pelanggan yang dibenarkan untuk dine-in dalam satu-satu masa kepada 50% sahaja dari jumlah kapasiti biasa ruang duduk gerai berkenaan. Sebagai tambahan, pembukaan premis makanan secara dine-in dan gerai-gerai makan, anda juga mematuhi syarat-syarat berikut. Pertama, pengendali atau pengusaha premis makanan dan gerai-gerai makan dikendaki untuk mendapatkan kod QR Blue Health yang khusus bagi premis mereka dan seterusnya mencetak kod QR tersebut untuk dilekatkan di kawasan pintu masuk premis untuk diimbas oleh pelanggan sebelum masuk dan sejurus sebelum meninggalkan premis. Kedua, para pelanggan hendaklah memenuhi kod acara yang diperolehi melalui aplikasi Blue Health sebelum mengunjungi premis makanan dan gerai-gerai makan yang ingin dituju. Ketiga, memastikan penjarakan fizikal dan sosial termasuk pelaksanaan arahan-arahan yang dibuat oleh pihak berkewajipan. Antaranya, premis makanan dan gerai makan untuk mempamerkan notis jumlah maksimum capacity dine-in dalam satu masa di tempat yang bersesuaian. Kedua, premis makanan dan gerai makanan tidak dibenarkan untuk menambah kapasiti ruang duduk dine-in dari kapasiti biasa. Ketiga, premis makanan dan gerai makanan untuk menyediakan ruang atau barisan khas untuk perkhidmatan takeaway. Keempat, premis makanan dan gerai makanan untuk menyediakan hand sanitizer. Kelima, susun atur meja ruang dine-in yang bersesuaian bagi memastikan penjarakan fizikal. Kelima, premis makanan dan gerai makanan dikendaki untuk mematuhi garis panduan dan pembersihan dan sanitasi premis. Ketujuh, digalakkan untuk memakai penutup hidung dan mulut. Dalam masa yang sama, orang ramai yang punya tanda-tanda jangkitan adalah dinasihatkan untuk tidak mengunjungi premis makanan dan gerai makan sehingga telah sembuh. Mana-mana pengusaha premis makanan dan gerai-gerai makanan yang didapati tidak memuati syarat-syarat yang disebutkan tadi boleh dikenakan tindakan undang-undang di bawah akta penyakit berjangkit penggal 2004 pengusaha-pengusaha premis makanan dan gerai-gerai makan adalah dipohonkan untuk memberikan kerjasama untuk mematuhi arahan-arahan yang ditetapkan oleh pihak kerajaan dari masa ke semasa Dua perkara iaitu pertama, permulaan proses de-escalation bagi pembukaan semula pusat dan fasiliti sukan secara berfasa-fasa. Dan kedua, perkembangan kesukarelawanan bagi membantu menangani wabak COVID-19 antara langkah-langkah Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan berdasarkan nasihat Kementerian Kesihatan berikutan perkembangan terkini wabak COVID-19 yang dikongsikan oleh yang berhormat Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Abdul Ehsan bin Pin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Yang Berhormat juga meminta orang ramai untuk merujuk kepada garis pandu yang terperinci yang telah disediakan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dengan kerjasama Kementerian Kesihatan yang hendaklah dipatuhi. Perkara pertama, permulaan proses de-escalation bagi pembukaan semula pusat dan fasiliti sokan secara berfasa-fasa. Sukacita merujuk kepada kenyataan media Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan pada hari Rabu 18 Mac 2020 mengenai penutupan fasiliti sokan serta fasiliti-fasiliti lain. Alhamdulillah, berasaskan kepada kenyataan Kementerian Kesihatan mengenai dengan langkah-langkah pelaksanaan plan Dis-Escalation pihak Kementerian Kebudayaan Sokan telah mengambil langkah untuk melaksanakan fasa pertama pembukaan semula pusat-pusat dan fasiliti sokan di seluruh negara ataupun Operational Readiness Level 1 bagi empat jenis pusat dan fasiliti sokan bermula pada hari Sabtu 16 Mei 2020 iaitu gym dan fitness center fasiliti sokan tertutup ataupun indoor fasiliti sokan luar ataupun outdoor dan padang golf manakala kolam-kolam renang masih ditutup buat masa ini di bawah operational readiness level 1 keempat-empat fasiliti yang tersebut akan beroperasi secara terhad dengan berlandaskan kepada syarat-syarat dan garis pandu yang telah dipersetujui bersama Kementerian Kesihatan seperti berikut. Pertama, bagi gym dan fitness center, ianya adalah dibenarkan untuk beroperasi semula dengan 30% kapasiti sahaja dalam satu masa. Fasiliti tersebut hanya dibukakan kepada ahli-ahli yang berdaftar sahaja, di mana para pengguna juga hendaklah mendaftar secara advance ataupun pre-booking dan dibenarkan untuk menggunakan fasiliti tersebut untuk satu jam Kedua bagi fasiliti sokan tertutup indoor dan fasiliti sokan luar outdoor ini adalah dibenarkan untuk beroperasi semula dengan 30% kapasiti sahaja dalam satu masa Penggunaan fasiliti fasiliti berkenaan juga hendaklah mendaftar secara advance pre-booking dan penggunaan hanyalah bagi sokan persendirian ataupun solo player Organised sports, sokan berpesokan dan sokan yang melibatkan kontak ataupun kontak aktiviti adalah tidak dibenarkan. Di samping itu, para pengguna juga hendaklah membawa peralatan sokan sendiri, di mana perkongsian peralatan tersebut adalah tidak dibenarkan. Dan ketiga, padang golf hanya dibukakan kepada ahli-ahli yang berdaftar sahaja, di mana pengguna juga hendaklah mendaftar secara advance pre booking setiap flight adalah dihadkan kepada dua pemain sahaja dan keenderaan bagi hanya boleh menampung seorang pengguna pada satu masa. Para pengguna juga hendaklah membawa dan menggunakan peralatan sokan sendiri. Sehubungan dengan itu, sukacita diingatkan bahawa kepada para pemilik dan pengguna fasiliti untuk memuat turun aplikasi Blue Health untuk tujuan pendaftaran kod QR. Diingatkan bahawa garis pandu yang sedia ada juga hendaklah terus dipraktikan antara lainnya dengan sentiasa mengamalkan tanggungjawab sosial, memastikan penjarakan fizikal dan memastikan kebersihan diri, peralatan dan persekitaran fasiliti pada setiap masa. Untuk maklumat lanjut, premis dan orang ramai boleh merujuk kepada garis pandu yang terperinci yang telah disediakan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sokan dengan kerjasama Kementerian Kesihatan yang mesti dia patuhi. Insya-Allah garis padu garis padu ini akan dikeluarkan untuk menjadi panduan kepada para premis dan orang ramai. Perkara kedua, perkembangan kesukarelawan bagi membantu menangani wabak COVID-19. Alhamdulillah, sukacita mengambil kesempatan ini untuk merekamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ribuan terima kasih kepada para sukarelawan yang telah menyumbangkan tenaga mereka yang amat bernilai dari awal hingga sekarang. Dikongsikan bahawa setakat ini seramai 1,247 individu telah berdaftar di bawah inisiatif sukarelawan belia. Ingin dikongsikan bahawa para sukarelawan belia telah diberikan tugasan masing-masing di beberapa tempat berpandukan tugasan daripada Kementerian Kesihatan, dan Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan di mana kira-kira 150 sukarelawan belia diatur gerakkan untuk melaksanakan sepenuh masa pada setiap hari. Ingin turut dikongsikan bahawa inisiatif pandu lalu bulan Ramadan di kawasan stadium tertutup Kompleks Sukan Negara Hassanah Bolkiah yang dikendalikan oleh para sukarelawan dan pihak Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan setakat ini telah berjaya mengumpulkan hasil sumbangan orang ramai lebih 35 ribu barangan asasi yang mana telah dihulurkan kepada golongan yang memerlukan sehingga kini kepada 1,811 keluarga di keempat-empat daerah Hasrat kita adalah untuk mencapai sesaran pemberian kepada lebih 2,000 keluarga yang memerlukan menjelang Hari Raya Adil Fitri Dalam kesempatan ini, tidak lupa diucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih yang khusus kepada para belia, para sukarelawan serta dermawan yang telah mengkayakan penghasilan personal protective equipment termasuk ribuan face shields, face masks dan scrub yang sangat diperlukan oleh pihak frontliner pada masa ini. Kementerian Kesihatan terus mendapat sumbangan dari pelbagai pihak dalam membendung penularan COVID-19 bahan berita mengenainya menyusul selepas ini teruskan bersama kami Menteri Kesihatan dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua Semasa sesi soal jawab bersama media, mengongsikan mengenai kelebihan dalam penggunaan aplikasi Blue Helm untuk orang ramai. The difference of this app is uh, although it uses Bluetooth technology, it is um, linked to uh, the artificial intelligence as well and the Brahmins. Okay, so kalau orang uh, macam dia berterus teranglah, lah. on the back end we will know they've been seeing a doctor and what cases are not, okay unlike other countries it's a pure mm, bluetooth tracing, it's not connected to uh, to the health data okay so this is connected to your health data and to make sure it works huh, it must uh, we need as many as uh, people to join and register I think it's about 80% percent, kita. We need the participation to make it useful, because this is not for just COVID. Amat penting untuk COVID belakang. In future, we have use for other things as well. Because of COVID 19 we are restricted on our movement and so on, uh, and also the activities that we are allowed or not or, or not allowed to do. So at some point, we need to get back to normal normal situation. So. Uh, so that 's why we are slow, slowly introducing this the escalation eh? uh, so uh, so how do we do it? I think we are using this app to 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 control right? but uh, to make sure that this is successful uh, we need the cooperation of everybody so if for example, if someone who go into a premise and uh, scan the q r code but doesn't turn on, turn on the bluetooth that it will not work so if that that person is a carrier. Then he will spread to the others, and we wouldn't know. So where it came from, and so that's why it's important for everybody to be cooperative for this app to be successful. Uh, so a few other countries has also applied this. I think in in China, especially, I think this this is widely being uh, being used, and so they are able to sort of control this much better. Sidang media juga mendengarkan pencerahan daripada Menteri Pengangkutan dan Infokomunikasi mengenai pelaksanaan kuarantin barangan penghantaran bungkusan daripada sempadan yang memerlukan masa selama tujuh hari. All the parcels yang terbengkalai ya, di pos Miri dan pos Limbang telah pun selesai di, di bawah sudah ke Brunei. So I think we have about 5,000 lebih parcels. And uh, only yesterday, ya diorang ini kena ambil berbatch by batch, by batch so i think they were taken in by three or four batches starting on the 5th of may and finally the last batch was yesterday alhamdulillah dan uh, ini memerlukan beberapa logistical anulah requirements for movement atau dan alhamdulillah uh, semua berjalan dengan selamat Ia ada 72 jam atau untuk kita ni uh, mengkuarantin dulu barang-barang atau -barang and after the 72 hours they have to go to the through the normal process of anata, macam uh, x-ray customs uh, to go for sorting and so on tadi ada sudah pengambilan dimulakan ha, and i am was made to understand about 445 pasal sudah di collect dari uh, MPC dan proses ini akan insyaallah berjalanlah berjalan dan uh, i like to thank the public uh, for the uh, for the patience uh, and uh, kerjasama dalam hal ini di mana pihak Jabatan Perkhidmatan Pos uh, melalui pihak kerajaan kita ini memanglah sedaya upaya kita akan mahukan perkara ini diselesaikan dengan secepat mungkin juga tetapi mesti juga kita mengambil uh, all the precautionary measures Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua dalam pada itu menjelaskan keselamatan yang terjamin dalam penggunaan teknologi private cloud This is actually a private, uh, private cloud uh, uh, technology like that we're using. It's uh, completely managed by the government, it's not managed by third party. And uh, all the data are stored in servers which are kept all in Brunei. So it's not like uh, you know, data kept overseas, it's all here in Brunei. And uh, of course, uh, this uh, security issue is a genuine concern. That's why when we developed this system, we involved the government IT security uh, agency to, to test the, the system to ensure that uh, uh, the, they will not be abused, the information will not be abused by others. So, to, in order to ensure that, uh, we have used uh, a lot of uh, security measures like uh, web application firewall, uh, we have used uh, antivirus uh, system, and we use uh, intrusion detection system. So, that we know if anybody intrudes into the system, we will be able to detect them. And also, uh, there's an audit system that we can, tr we can track it. So, this is to ensure that you know, the, the, uh, the system will not be compromised by the hackers. And also, the data is all kept, kept there, uh, not going to be abused or leaked out. Dalam usaha membendung penularan COVID-19, pelbagai pihak terus menyalurkan sumbangan kepada pihak kerajaan ke bawah duli yang maha mulia, khususnya Kementerian Kesihatan. Majlis penyampaian sumbangan berlangsung pagi tadi di Dewan Al-Afiyah Kementerian Berkenaan. Kesemua sumbangan diterima oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isyam bin Haji Jafar, Menteri Kesihatan. Sekumpulan pegawai-pegawai ABDB yang telah bersara menyerahkan cek berjumlah RM23,600 yang disampaikan oleh Yang Amat Mulia Pengiran Senggemara Diraja Meja Jenderal Bersara Pengiran Haji Ibn Basin bin Pengiran Datu Penghulu Pengiran Haji Apong. Sementara itu, International Women's Club of Brunei Darussalam juga menyumbangkan cek berjumlah RM5,000 yang disempurnakan oleh Ungku Datin Haja Fanzah binti Haja Osman yang dipertua kelab tersebut. Manakala Universiti Brunei Darussalam UBD menyerahkan cek berjumlah rm ringgit yang disampaikan oleh Datin Dr. Dayang Haja Anita bin Nurul Zahrina Binti Pihin Orang Kaya Laila Wijaya, Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Aziz, Naib Canselor UBD. Cek berjumlah RM3,335 turut disumbangkan oleh Universiti Teknologi Brunei UTB yang disempurnakan oleh Profesor Dr. Daeng Hajar Zohra binti Haji Sulaiman, Naib Canselor UTB. Kementerian Kesihatan juga menerima sumbangan cek berjumlah RM3051.50 dari Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA yang disampaikan oleh Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA. Kes pertama yang disahkan jangkitan COVID-19 di negara ini dilaporkan pada 9 Mac 2020 oleh Kementerian Kesihatan. Sejak itu, pada bulan-bulan berikutnya, pihak kerajaan kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah melaksanakan pelbagai inisiatif dengan pendekatan Hall of Nation secara proaktif bagi menangani kesan buruk pandemik ke atas peluang pekerjaan anak-anak tempatan dan perusahaan tempatan. Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri mengongsikan pelbagai langkah respon yang dilaksanakan di negara ini dalam menangani impak COVID-19 semasa mesyuarat khas menteri-menteri buruh ASEAN mengenai respon kepada impak-impak COVID-19 ke atas buruh dan pekerjaan menerusi persidangan Maya petang tadi Menurun yang berhormat pihen orang kaisri kerana Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong pandemik ini bukan sahaja memberikan kesan yang mendalam ke atas kehidupan sosial malah ekonomi serantau Yang berhormat berkata cabaran ketika ini adalah cara bagi menangani impak jangka masa panjang pandemik tersebut dan pelaksanaan strategi baharu. Katanya kerajaan negara ini telah meletakkan tiga tonggak dalam respon dasar kepada COVID-19 iaitu kebajikan penduduk, bantuan kepada majikan dan pekerja serta sokongan kepada syarikat-syarikat perniagaan. Yang Berhormat juga menggariskan bahawa perintah berkurung tidak dilaksanakan di negara ini dan aktiviti ekonomi diteruskan serta mewujudkan peluang pekerjaan melalui beberapa kursus seperti program Rintis IRD. Under the new normal, there is much that we can do once ASEAN reaches the stage of recovery post COVID-19 to ensure our resilience. We should promote active labor market policies, continue to maintain occupational safety and health standards, and recognize the important role of social security system in retaining employment and reducing the vulnerabilities of its risk workers. asean is truly a resilient and perceptive association of nations that grows stronger not only because of our proximity as neighbors, but due to our openness to communicate and cooperate in challenging times. And I'm confident that with time and patient restraint, we'll overcome this obstacle. While there may be challenges posed by the pandemic, digital technology allows us to continue to share our best practices with one another in order for us to be more resilient. mesyuarat khas ini dipengerusikan oleh Datuk Seri M. Saravanan, Menteri Sumber Tenaga Manusia Malaysia dan dihadiri bersama Tuan Yang Terutama, Datuk Perduka Lim Jok Hoi, Setiausaha Agung Sekretariat ASEAN. Semasa mesyuarat khas ini, para menteri meluluskan kenyataan bersama Menteri-Menteri Buruh ASEAN mengenai respon kepada impak-impak COVID-19 ke atas buruh dan pekerjaan yang mengiktiraf pertukaran peringkat tinggi yang telah berlangsung antara Menteri-Menteri Kesihatan dan Ekonomi ASEAN dan mengambil maklum akan deklarasi khas sidang kemuncak ASEAN mengenai COVID-19 pada 14 April 2020 yang diluluskan oleh Ketua-Ketua Negara ASEAN. 11,472,348 ringgit 61 sen telah berjadi kutim bagi tabung dana bagi pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam sehingga masa lalu dari pelbagai mekanisme. 142,726 ringgit dikutim melalui penerimaan sumbangan perkhidmatan pesanan ringkas SMS tabung dana bagi pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam yang dibukakan selama 60 hari mulai 24 Oktober sehingga 22 Disember tahun lalu. Data stream digital sendirian berhad menyerahkan sejumlah RM126,307, RM16,419 hasil kutipan melalui progresif sendirian berhad dan RM5,000 daripada data stream digital sendirian berhad. Majlis penyerahan sumbangan hasil kutipan diadakan pagi tadi di Kementerian Hal Ugama. Hasil kutipan tersebut diterima oleh yang berhormat, Puan Undana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Ahmad Arudin bin Pengarah Datuk Paduka Jawa Osman, Menteri Ha'ewa Ugama. Juga hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Jibaharum bin Pengiran Jibahar, Timbalan Menteri Ha'ewa Ugama. Yang dimuliakan Pihit Orang Kaya Paduka Setia Raja Datuk Paduka Seri Setia Jawang Suhaili bin Najib Muhyiddin, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah dan Yang Mulia Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Japar bin Najib Mat Dain alias Maiden, Timbalan Mufti Kerajaan.